jalan kaki ke rumah anak yatim kerana bas tak muat. So, jom. Jom. Kita nak pergi rumah anak yatim Baitul Fitrah. Ini aktiviti kita. Apa hajat kita kemari? Ya, apa hajat kami kemari adalah untuk menjayakan program Semarak Kasih anjuran mahasiswa-mahasiswi Universiti Pendidikan Sultan Idris. Terima kasih Fesi, tepuk, terima kasih. Cântăm cu dânsa hop. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all.